Tuan Yang Dipertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Beruas atas pertanyaan yang dikemukakan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, dasar luar negara Malaysia sentiasa mengamalkan konsep yang mengutamakan kedaulatan dan kepentingan negara. Kerajaan Malaysia melalui agensi-agensi berkaitan dan agensi-agensi penguatkuasaan sentiasa mengawasi dan memantau perairan negara untuk memastikan ia tidak diceroboh agensi penguatkuasa asing serta melindungi kepentingan nelayan Malaysia. Tindakan yang diambil termasuklah rondaan, pengawasan dan penguatkuasaan yang dilaksanakan secara berterusan untuk memastikan kedaulatan, hak kedaulatan dan kepentingan negara sentiasa terpelihara. Kementerian Luar Negeri bersama-sama dengan agensi-agensi yang berkaitan seperti Majlis Keselamatan Negara MKN, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM dan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM sentiasa komited dan memberikan perhatian yang khusus terhadap keselamatan di kawasan perairan negara. Kementerian Luar Negeri juga menggunakan platform-platform dua hala yang sedia ada untuk membangkitkan perkara ini dan memohon kerjasama kerajaan asing yang berkaitan untuk memastikan agensi penguatkuasa asing tidak menceroboh perairan negara. Dalam hal ini, mekanisme sedia ada di antara Malaysia dan Indonesia berhubung layanan terhadap nelayan kedua-dua negara yang memasuki di kawasan yang didakwa bertindih adalah di bawah dengan izin review meeting on the implementation of the MOU between the Government of Malaysia and the Government of the Republic of Indonesia in respect of the common guidelines concerning treatment of fishermen for maritime law enforcement agencies of Malaysia and the Republic of Indonesia. Terima kasih. Baik, soalan tambahan. Terima kasih Datuk Timur Lain, Dipertua. Soalan tambahan saya ialah apabila pihak penguatkuasa Indonesia hendak menangkap dan membawa vessel-vessel atau bot-bot nelayan kita ke perairan Indonesia, ia merupakan satu keadaan terdesak dan nelayan-nelayan kita perlu menghubungi pihak berkuasa Malaysia dengan segera. Sekarang kita ada 4 agensi penguatkuasa, pihak polis marine, perikanan, agensi penguatkuasa maritim Malaysia dan juga tentera laut di Malaysia. Dalam keadaan terdesak itu, sebelum mereka dibawa ke perairan Indonesia, manakah agensi yang perlu kita hubungi untuk tindakan segera? Dan bagi rakyat biasa, susah kalaulah TLDM, Tentera Laut Diraja Malaysia yang bertanggungjawab, susah untuk rakyat biasa untuk menghubungi TLDM. Soalan saya ialah, adakah terdapat mekanisme dalaman atau susunan dalaman di mana mana-mana agensi penguatkuasa ini kita boleh hubungi dengan segera dan kita akan sampaikan maklumat yang terkini kepada pihak berkuasa yang melindungi sempadan kita untuk tindakan dengan segera. Atas soalan tambahan, memandangkan Beruas adalah daripada kawasan Manjung, saya daripada Lumut, tapi ahli Parlimen Lumut lainlah. Kita seringkali berbincang tentang perkara ini. Kalau Beruas masih ingat, waktu saya jadi Menteri Besar dulu pun perkara ini dibangkitkan berkali-kali. Bagaimana kita nak selesaikan masalah yang dihadapi? Sebab kawasan kita memang bersempadan dengan kawasan di sebelah Indonesia, khususnya di kawasan Pulau Jarak. Baik, ada dua mekanisme yang yang dilakukan, iaitu yang pertama melalui pendekatan di peringkat nasional, iaitu kerja di mana badan yang dipertanggungjawabkan adalah MKN dan di pihak Indonesia apa yang dipanggil Bakamla, Badan Keamanan Laut. Jadi kedua-dua agensi ini adalah mewakili negara masing-masing dalam usaha mencari penyelesaian termasuk dalam konteks MOU yang telah pun saya sebutkan tadi. Kali terakhir mereka mengadakan perbincangan ini dalam menyelesaikan masalah kawasan yang bertindih pada tahun 2021. Itu yang pertama. Yang kedua, kawasan yang melibatkan
di khususnya di Pantai Barat. Dan kita tahu berlaku, seringkali berlaku kisah-kisah ini, termasuklah di kawasan Hutan Melintang, di kawasan Kuala Selangor dan sebagainya. Kita menggunakan pendekatan, kalau Yang Berhormat masih ingat, bagaimana pendekatan kreatif yang dilakukan oleh pihak TLDM dengan memperkenalkan sistem yang satu alat yang diletakkan di bot-bot nelayan masing-masing. Cuma yang menjadi cabaran kita ialah bagaimana nak meyakinkan nelayan-nelayan supaya alat pemantauan yang diletakkan di di bot-bot nelayan itu dapat diterima pakai oleh nelayan-nelayan. Dan ini sangat mustahak, kerana apabila ada berlaku saja peristiwa-peristiwa yang yang berlaku ini, bermakna mereka boleh menyampaikan maklumat terus kepada pihak TLDM, dan itu telah pun dilaksanakan. Dan saya mengharapkan supaya nelayan-nelayan kita bekerjasama dengan pihak TLDM untuk meletakkan alat penggera yang di yang dibuat selama ini. Terima kasih. Yang Hormat, soalan tambahan. Penjelasan. Tapi daripada aduan, kadang-kadang data yang disampaikan oleh nelayan-nelayan kita hari ini, Ruas duduk. Penjelasan. Tidak diterima oleh pihak Indonesia. Itu masalah dia. Ya. Soalan tambahan. Okay. Hari ini datang bertiga untuk beri bantuan. Tadi soalan nombor tiga. Bila sampai masa, ke mana tuan? Sampai itu nombor dua. Soalan saya ialah, Yang Hormat, tadi Yang Hormat sebut kawasan bertindih. Kawasan bertindih, terdapat nelayan kita yang ditangkap. Yang Hormat pernah dengar, dulu saya pernah pergi jamin dua orang nelayan daripada Kuala Selangor untuk dibawa balik setelah mereka dihukum penjara. Bawa balik ke sini, dan bila kita tengok balik, mereka telah ditangkap di kawasan bertindih. Saya ingin tahu apakah kita telah ambil apa-apa tindakan untuk protes. Yang keduanya, ini adalah kawasan bertindih, tapi ini kawasan Malaysia yang dilarang tangkap oleh warga ini, kapal asing. Terdapat sebuah kapal asing yang duduknya 80 batu nautika daripada Sarawak. Sempadan kita mengikut EEZ ialah 200 batu nautika. Ini 80 batu nautika. Nelayan daripada Bintulu dan lain-lain lagi ingin menangkap ikan kawasan itu telah dihalau balik. Kata ini kawasan negeri China. Jadi saya nak tanya, apakah tindakan yang diambil oleh pihak apa tu kerajaan secara tegas? Kerana kapal TADM dan juga kapal APMM yang ada di situ duduk 10 kilometer daripada beting-beting Ali, kapal Cina duduk 3 kilometer. Jadi mereka telah dilarang, melarang nelayan tempatan untuk tangkap. Jadi sebenarnya telah tertimbul 1000 kali dah, Yang Hormat, bukan sekali. Saya minta satu tindakan tegas. Yang keduanya, saya nak cadangkan Yang Hormat supaya pergilah sekali ke beting-beting Ali dalam hidup ini. Walaupun pergi ke sana tidak ada helipad, pusing sekejap, sekejap, lepas tu patah balik. Bagi minyak cukup lah, ya. Tapi tengok beting-beting Ali dan lihat bahawa kawasan kita sedang diceroboh. Terima kasih. Terima kasih. Saya pernah pergi ke sana, tapi belum sebelum jadi Menteri Luar. Dan saya telah pun melawat beberapa kawasan, dan insyaAllah saya akan pergi ke sana. Dan seperti mana Arau sedia maklum, Arau pernah mengendalikan salah satu agensi yang penting tu. Jadi kalau beliau bercakap tentang 1000 kali, bermakna saya baru sekali lah. Yang lain itu adalah beliau dalam mengendalikan masalah sebegini. Bagi menjawab soalan yang pertama tadi yang dia tanya bagi pantun saya ke mana, tapi mungkin ada sedikit kekeliruan di Dewan sebab soalan yang hantar ni untuk MQ ni tidak ada, bukan daripada Menteri Luar, sepatutnya daripada Menteri lain. Jadi tapi walau bagaimanapun saya tetap datang setelah kita membetulkan sedikit kesilapan catatan daripada ini. Baik, seperti yang Arau juga sedia maklum, dari segi hubungan ini perlu berterusan. Ya, perbincangan-perbincangan perlu berterusan. Nota-nota bantahan itu adalah perkara biasa, praktis yang dibuat dalam konteks diplomasi. Dalam hal ini, yang paling mustahak ialah untuk kita meletakkan di mana tempat kita yang sebenarnya, dan kita tidak boleh berkompromi dalam soal-soal kedaulatan ini. Dari soal pencerobohan bukan hanya dalam konteks di China, tapi kita pun sedia maklum Sabah, Sarawak, daripada Filipina, daripada Vietnam,
antara isu yang paling besar sekali. Dan ini antara perkara-perkara yang dibincangkan dalam hubungan dua hala di antara negara-negara yang terlibat. Kita akan meneruskan pemantauan ini dan terima kasih atas cadangan untuk saya pergi tengok, dan saya akan pergi tengok. No problem. Terima kasih. Yang Umat, yang saya jemput Tuan Pak rundingan Puzil dua hala ini banyak kali ya dibuat. Cuba buat berkat. Duduk. Saya nak cakap sikit. Tak boleh duduk. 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 Okey. Gerik. Terima kasih.